next? Alley Jeans is a denim label. We've been working on producing the best quality. Rugby Association is an NGO to educate and to give awareness to the young kids. It's a promo video, please. There's a lot of creative people over here, but not many people would invest on them or whatever because they don't see that as something that could, you know, something productive, something young they can produce. They can actually make money, yeah. The biggest challenge is money. Because you need money to buy equipment, to mass produce, to do proper packaging, you need adequate funds. One of the things that... Okay, itu dia sedikit sebanyak tentang apakah itu indiepreneur. Mereka merupakan orang-orang muda yang mahu keluar ke dunia perniagaan, membawa produk-produk dan juga filosofi kreatif yang cukup popular dan cukup trending sekarang ini. Jadi untuk memperkenalkan kepada anda lebih lanjut lagi tentang indiepreneur, kita ada bersama kita pengasas Urban Village, Mr. Zopop. Zopop, apa khabar Zopop? Terima kasih kerana bersama kami dalam Bisnes Alternatif. Okay. Ini premis dia. Apakah perkara pertama dan perkara paling penting sekali yang dimahukan oleh orang muda? Ialah mereka mahu to be taken seriously, mahu didengar dan mahu apa yang mereka lakukan, orang lihat, ya, ini satu yang legitimate. Betul tak? Betul. Adakah ini semangat yang cuba dibawakan ke depan oleh konsep independent ni? Betul. Kita nak tengahkan orang muda yang tak dapat peluang sebelum ni untuk diberi peluang, dan katakan kami bujuk di usahawan di sini di Malaysia. So, usahawan selalu orang relate dengan conventional usahawan. Sebenarnya kat Malaysia kita ada kreatif usahawan yang go flea market, jual dekat gig, jual online. So budak ni semua is budak-budak yang baru. So right now kita nak help orang untuk help kita sendiri as a young entrepreneur juga. Together kita combine satu kolektif, tubuhkan Urban Village supaya kita punya suara dapat didengar dan our idea dapat didengar untuk all lapisan masyarakat. Jadi okay, keyword yang Zul sebut di situ tadi ialah kolektif. Ini di mana orang-orang muda semua bergabung. Adakah ini kita lakukan ini kerana safety in numbers ke macam mana tu? Okay, actually safety in numbers dan menunjukkan yang kita strong lah. If you go by one, so before ni I start dengan Pop Malaya. I buat t-shirt design. So bila I start Pop Malaya, so banyak label buat lagi. So bila banyak buat t-shirt label, dia go strong. When you go strong, kita as a voice ni lagi more passion lah, more convincing lah. It's really, so I agree dengan ni lah. We have to put the numbers lah. Yeah, okay. Numbers, ya. Yeah. Okay. Dan apa yang dibawakan oleh Zul ialah Urban Village, iaitu satu kolektif. Okay, Zul lah ceritakan bagaimana Urban Village ni dapat membantu orang muda ni. Okay, dia lebih kepada kita sediakan tempat untuk mereka bekerja. That we call co-working space. Dengan affordable rental, monthly rental, orang boleh own their own office. We create a creative space untuk orang. And then we have their event space. Orang boleh buat event, their workshop, training, anything about your business, they can do dekat Urban Village. Because Urban Village is a bungalow yang kita convert into creative hub. So kita ada micro store, itu retail space untuk menjual all this indie label, t-shirt design, daripada merchandise, music, CD. Kita buat store untuk mereka jual barang-barang mereka. And then kita ada studio, kalau orang nak space yang untuk bekerja, ya, studio, jamming studio. Kamu so insyaAllah kita akan ada jamming studio kat dalam. Jamming studio sekali, ya. Memang ranggi lah tempat ni, memang ranggi. Dan tempat ini, Urban Village ni terletaknya di Bangsa. Bangsa, okay. Yes. Jadi, nak recap sedikit di sini. Jadi, orang muda yang mahu berkecimpung dalam dunia perniagaan, yang mahu keluar dan meletakkan produk dan kreativiti mereka di luar, mungkin apa kebaikan mereka bersatu dengan Urban Village ni ialah mereka tidak perlu risau tentang prasarana. Kerana apa yang Zul tawarkan ialah tempat bekerja, termasuklah dengan internet, dengan elektriknya, semua pada kadar yang ditetapkan. Tetapi pada masa yang sama, yang lebih penting lagi, ekosistemnya di situ. Kerana di sebelah sana mungkin saya buat t-shirt, di sebelah sana graphic designer. Adakah itu yang penting di sini? Betul, memang tepat sekali. Kita ada graphic designer, kita ada comic artist, kita ada photographer. So semua ni network ecosystem. Dan gathering event yang kita buat juga related dengan this ecosystem. Termasuk dengan event, termasuk dengan tempat yang menjual dan buat social networking kat situ. It's not physical social networking, bukan Facebook, physical. Physical, physical ni pada saya lagi convincing lah. Kita jumpa orang yang kita nak deal tu, kan. Dan yang lebih romantik. Very chill, romantik macam tu lah. Okay,
kita terpaksa berhenti berehat sebentar. Tapi apabila kita kembali nanti, kita akan cuba melihat apakah elemen-elemen yang paling penting yang dilihat oleh pasaran muda dalam memastikan produk yang mereka mahu diberikan kepada mereka dalam packaging yang betul. Teruskan bersama kami dalam Bisnes Alternatif.